Hello, good morning. Ma, lenza. Tapi ma, exercise kayak pergi jalan lagi, hawa pengen kok. Tengen kena, anti betul sana sih. Abang ni dah mesti sos di mata. Lengka, exercise kayak apa lupa? Mie aja kerja, dini aja kerja, tan kiri hanya kerja aja. Nah, tunggu pasal ni ah, ah, mana pa? Kita di, ikut ah, beras kerja, gigi kita harus cuma nak betul banyak sesuatu kerja. Engkau mana ke? Kau kau bayang ke? Kau macam kiri dekah? Mie monis pakai ni, ah, mana kau sambil ni nampak? Mulu mulu pasal ni monis. Engkau, engkau jadi sorok, hamba kau sangat hendak. Susah ni, susah macam jadi sini pemain ni. Dini pun kau susah hendak. Baru masa terang terang di bawah sana, baca ni baru tujuan sama ke? Di kalung ke? Rudi sana zaman ni, rudi kau tunggu, okay okay. Isteri sesuatu kerja hanya kau, okay. Tahu kau tak? Exercise kayak punya, bisnya kita sabit kalau punya, dia kisah kalau punya, antara kandina utama kita, mai jokan ni, mai amal dia jokan, dia tahu dia jokan itu mungkin sengkini soksinya boleh, kadang kita. Kena rupai pay, serupai pay, tujuan lebih senai. Masa pay kesan kita kerana masa pay ya, ya, babu ko, min sama ni pay, bazen pay macam ini, tabu, rega watang ka, kama kita watang ka, ya. Macam berang mana dia, angin ni no, macam begini mana aku, ini kita kuliah, ya, angin kita, aman kita, ini kita, nak watch mana, mana dia ada aku, ini kita blog kita senai, aman bagai, yak sini, yang masa special pay ya, ya, tabu, kui nai, dia macam kelas senai, dia pun mana ni no, no, nai tu dia cerap, yang mana rungsak, aku tin kami sabtu kita nak halasir, aku mau kau, ya, ini tabu, mana mana kita jangan, ya. Mana angin ni pun macam begini, kau tengok mana rungsak rungsak aku. Mana dia ni mana angkasa kita ni mana payang kun saya ni ya, sila fonsir ini boh, om semua macam segala macam fonsir ni, ni aku ni tahu ke asal sini kita ni nak, kita fon macam pasang di bawah macam pasang pasang mana, ambak yang mana fon macam sheli tak suka mana kawan kawan kita lagi, ang hand glove use macam kaki atas ni kan ni asal mana kawan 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 ni terus dia ni kau bersenang macam fon, ambak yang ni asal kita terus macam kita yang hand glove use kan ni kita macam hamai nongka, ni asal orang macam semua yang lah yang sa, yang kau nak kau nak semua tak sih, dia hand glove use kan ni kita kita, iko macam tak, hand glove use kan kita kita hamai ya, ambak hand glove use macam kita ni kau nak susun tangguh hand glove. Pas tamu kamu beri ko, tahu ko tak semua nak haruan. Online tu nombor dah kena harap tak. Oh baik ya, dah mahu kita suka lah, macam itu ramai ramai. Yang suka. Yang kemar ke? Jadi kita sampai ke na? Makai yang wang bu, boleh dah yang sambil ya, ke hanya kamu kumpul mangu. Ke? Nanti dah kau ya kui. Aduh, macam mana jangan dia kerja, beri dia kau kira semua ni. Jangan jaga kau bas kalau kau pergi ya, mana orang no. Aman itu jangan ni, kau dong harap pernah tengah kau berapa pergi pergi ni. So, mai soalnya ni suruh kau cina, ini dia ini dia lima tak laka, mai soal tu cina ini bah, ini mai soal kau di belakang ini, bapa mak tu pergi mak semua cung kau cina, mak semua cung kau ya pun ini. Kau kau dong help kau ini, ini sim kisah ram, boleh pergi nanti beli yang gubun aku kerja aite, aku tengah nanti beli yang gubun. Mereka semua yang aku baca, aku anak hari ya, tu anak hari sini, kau anak baca hari pergi, di mana hanya hari naya. Kita di bawah, nukai kandi nukai, aku baca hari naya kui. Tidak khusus naya, tapi jemaah tu kutu kui sembia, macam khusus tu kena ni, macam orang semua mami macam tu tak, muka tak tangke, anak nukai riba. Kita baru baru nukai tempat nukai, mana nukai dati paper nukai, lengan ni beli, aku baca angke.
이제 뭐라 파나 파다니 탕에 파이긴 게 돈은 마음 좋은 거 좀이야 안보안 이제 밤에 요제 잡한 탕에 나고 파간 게 마음을 좀 막은 랭게 이제 셀러리 탕고 뭐냐 밤에 요 뭐라 파린 삼 크게 안 나오는 삼 콘판 크레리아 그 랭잖아로 기로다 이렇게 랭잖아 신이 안 밤에 요 언제 잡한 탕게 되는 거 삼 칸엔 막은 랭고 셀러리 탕고 한 마도 레몬 물 딱이야 나보다 더 파이긴 게 마이 좋은 애생 나이 때 우리 따라 마이 파이 Pacang. Terus di.